On 2nd June 2010, Lim San deposited 3,500 into an account that paid interest rate 8% compounded quarterly. On 2nd June 2013, he added another Q in the same account. Find the value of Q if the accumulated amount in the 2nd of June 2020 is 15,000. 15,000. Okay, jangan salah baca. Okay, let's draw some timeline. Okay, tolong buat timeline lah. Okay, alright. 2nd of June ni sama je every year tu kan. Okay, look at the 2010. Okay, 2010 katalah now. Put a zero there. Okay, deposited 3,500. So let us put P 3,500. Kenapa P? Sebab this P is just once. Okay, masuk 3,500 once into an account that pay interest rate. Okay, interest rate tu dia kata dibayar, maknanya 2011 lah. Okay, 8% compounded quarterly, maknanya J dia adalah 0.08. Compounded quarterly, M is 4. Okay, on 2nd June 2013. Okay, 2nd June 2013, 2000 berapa? 2013. Okay, so kalau 2010 kosong, 2011 1, 2013 year yang ke berapa? Year yang ketiga. Okay, year yang ketiga. He added another Q. Tiba-tiba added another Q. Okay, added another Q. Katalah P kita yang kedua itu adalah Q. I put as P2. Just now 3,500 as P1 lah. Okay, what else? Find the value of Q if the accumulated amount in the account 2nd June 2020. 2020, what is our T now? T berapa 2020? T 10? 10. 10 tahun. Alright. What happened to the amount now? Dia jadi berapa? Find the value of Q if the accumulated amount for two accounts 3,500 dengan Q tu nanti dia akan accumulated menjadi 15,000. Okay, so apa kita nak buat dengan our first P 3,500? Kita nak tarik daripada 2010 sehingga 2013 je? Boleh. Nak berhenti boleh. Nak tarik sampai habis pun boleh. Ada dua cara. Okay, you can stop or you can from 2010 until 2020. Okay, so kalau kita tarik 3,500 sehingga sehingga 2020, T kita dah berapa tu? T kita dah 10. N kita berapa? 10 darab dengan 4. 40. Okey, katalah ni S yang pertama. Okey, S yang pertama. Right. So what happened to the second P ataupun what happened to the our Q? Apa jadi pada Q? Boleh tarik sampai berapa tahun? T berapa? 7. T kita tu 7. N kita berapa? N kita 28. Katalah dapat S yang kedua. Dia tanya accumulated amounts. What does it mean? Kena tambah 2 amount nanti dapat berapa? 15,000. Okay? Alright. Nak buat sekali arung boleh, nak buat satu persatu boleh. Saya buat satu persatu. Kalau nak buat sekali arung pun okey. S1 plus S2 terus dapat 50,000. Saya cari Q. Okey. Do it one by one. Okey. S1 cari dulu. Formula apa nak pakai? S equals to P1 plus I power N. Okey. P 3,500. 1 plus I. What is your I? 0. What is our I?
I equals to 0.08 divide by 4. Yang ni senang je, 0.02. Okay. So, I buat terus 0.02 instead of buat 0.08 divide by 4 pun betul juga. Okay. And dia berapa tadi? 40. Okay, carikan. 3,500. 1.02 power 40. Nanti dapat 7728.13 ke 14? 14. Be careful, okay? Alright, cari pula S yang kedua. Okay. S yang kedua, formula yang sama. Okay. Problem dia apa? P dia apa sekarang? P dia Q. Kita memang nak cari Q pun. Okay. 1 tambah I yang sama 0.02. Kuasa berapa? Kuasa 24. Okay. So, saya cuma buat 1.02 kuasa 24 Q kat depan. Q kat belakang. Ke nak letak Q kat depan Which one easier for you? Oh salah. Bukan 24 28. Oh salah. 7 darab 4. 28 lah. Oops, my bad. Okay. 28. Sorry. 28. I put my Q dekat depan balik lah. Okay. Alright. What we going to do next? S1 plus S2 must equals to 15,000. Right now, tambahkan tadi 7728.14 tambah 1.0. No, I forgot my Q again. Q 1.02. Tak tahu nak letak bracket kat mana. Bracket kat luar lah kan. Sama dengan 15,000. Okay, so now find the Q. Carikan Q. Tolak dulu, lepas tu bahagi, okay? 15,000 tolak dengan apa tah ni? 7728.14. Lepas tu bahagikan dengan 1.02 kuasa 28. Dapat berapa tu? RM berapa? 40 atau 41? 4176.77. Okay. Tolak dulu. Ni tolak. Lepas tu bahagikan dengan ni. Nak kena tunjuk ke? Can you understand? Boleh? Alright. Okay, soalan B dia tanya find effective rate. Kalau dia tanya soalan effective rate, free mark je. Senang. 1 tambah I kuasa M. Yang ni selalu lupa. Tolak 1. Please. Okay. 1 tambah 0.02 kuasa M. M dia berapa dah tadi? 4. Jauh termenung, minta maaf. Tolak 1. Okey. 1.02 kuasa 4 tolak 1. I cari dulu 4. Okey. 0.0824. This is 4 decimal places. Then convert it to percentage. 8.24%. Okey. Untuk buat macam ni, 0.824 darab 100. Okey. DP decimal places.